Can be sensual, eh? Tadi ada mention beberapa kali apa Fatah telah melamar Fadira. So nak tanya berapa kali sebenarnya dan bila exact date yang Fatah melamar Fadira pada waktu itu? Okay, that's a bit too personal. Again, kalau saya nak disclose exactly when, bila sebagainya, okay. Just to make things clear, dia propose sekali je. Melamar tu, merisik tu, propose dari segi adat Melayu. So sebelum tu, of course, kita ada discuss pasal ni. Fatah pun tanya, nak kahwin tak? Macam tu. So saya of course masa tu, you know, being perempuan yang degil yang macam, oh tak nak career, saya pun tak sure. Tapi bila, of course, bila dah propose dan merisik semua, membutuhkan hati saya kepada seorang lelaki yang baik, insyaAllah. Okay, kita ambil satu dua soalan lagi. Satu soalan lagi. Tigun, silakan Tigun. Tigun, orang susah. So, pas hari ni adakah akan kalian sempat balik ke perempuan ni atau bagaimana? InsyaAllah. Saya baru balik ke Dubai. Saya bertuduh. Tapi selepas ni, jika atau tidak itu, ialah doa yang baik-baik. Tapi apa yang boleh saya katakan, saya memang ada terikat dengan macam-macam projek lagi selepas ini yang kita tangani. Dan sebagai seorang pelakon pun dah semua tahu, komitmen saya sebagai seorang pelakon bukan seperti penyanyi. Penyanyi ni boleh bawa macam-macam image, tak kisah. Tapi pelakon ni kita membawa karakter berbeza. Jadi ianya sudah kita tangani, jadi saya belum memenuhinya. So doakan yang baik-baiklah, insyaAllah selepas ini. Okay, kita